Hello, kula ma boy ni semua lagu Raza kong YouTube channel orang tengku boy kubur bahasa kalam tengku na boy bumi jangan tengku nane. Dang dong puyer Raimona National Park ni biasa ya, biasa Choudury Ghat ni dang tengku. Sungkos tian biasa. Dari Bhutan, dari Unia. Ini dari Bhutan ni biasa punya sungkos tu biasa. Biasa dari Thangwai. Tengku nari National Highway biasa sungkos tu biasa. Sunai mana? Biner ya. Biasa kaya. Biasa jangan lama lama susah punya dengan. Biasa di kubah senang je. Biasa neng jadi dari punya. Biasa khusyuk harang harang kula nunggu nari. Biasa Choudury Ghat ni dang tengku. Dari dia ni. Dari Korea fresh kare. Dari pun ini mana tu mana ni sih. Tu yang dah. Nanti jadi berat gusu saja. Nanti malam dia berat dah. Adi hari berjim mana dia berat gusu. Nanti tu sedia orang yang dugaan hawa berbau. Ushi kawan berat. Punya mana rasa. Orang berjim gusu dia. Bini dia. Hai. Orang berjim gusu. Orang berjim gusu. Di kacau tanah pun nak lenga berat. Kau. Nampai. Biar kamu nanti bejai kau pun ni, awak ni unik macam susah pikir ni jadi biar. Mesti kau jemput orang ni, Raimona pun ni lama nunggu kaya, khusyuk kau jual, semua ni Raimona pun nak kaya. Raimona ni sedar sih nama lopin aku, lama nunggu kaya. Jadi awak jumpa aku ye biner. Orang bayar nanti mana jumpa aku ni, nunggu pun ni awak nengis lama ni muzang ni nua. Mana sekarang sih dah pukul mana? Di barso nak berat, cingling nunggu di barso pun aye. Kari ya, nunggu thapthan nak kira balai, kau kari lah bejaya. Khusyuk itu mana muzai. Bisim betul punya barang. Khusus kalau jangan punya, ada naza. Raimona ni ek dum sih nampak sedap punya jadi. Jup tapi kaya bini saya lama lagi kelak. Kelak dia ada. Buria kata lagi per. Nah. Ini punya. Nai ni mana? Kamu nampak ni agan kisut kisut. Nai. Rod, ada ibadik gusu deh ibu dia. Tadi orang. Nih jenis berapa jadi? Dia tuh nunjuk siapa jenis dia kendo dahara. Orang ibadik speedkan aja nih dahara. Jadi saya gula macam apa kan? Ah, apa sih mendingan? Insya Allah. Ini baju khusus dia. Nih. Di sini ada dahar tadi di tangsi yang ini nih. Bhutanan ini Bhutan ini beri puma ada yang lek fak fak dengan ini hasil clear ni makai. Di sini ada buih buih dia. Oh nih. Yang saya nih hari ini bersih sih abis. Hari ini. Nas, nama mana nama orang Thai? Orang Thai mana orang Jawa ni dong? Dah saya senyum na. Hei, lepas tu, hei doh. Besok nanti prakari selalulah bayi negri, bayi susah prakari tak payah kendo. Amrai ni asing di barisan awak sendal lama kan aku nua macam tuai nak ya. Untai kita na harang harang je. Nih. Hei, besok dah hati dia bingung. Hei, tu kurus tu mangga. Amrai ada lagi tang mangguan je. Jadi mana isi kisar kuno itu mau? Iya ni. Dia nama mana ni? Tanah ni itu nama mana itu? Ini bukti. Rasa sekarang apa nanti mana dekila makan? Sekarang jangan. Dua ekor saya lagi per. Dua ekor nanti nanti mana angin? Mana kita kat? Hei, orang berat bukiri bawah nombor kuno, he na? Orang itu pinggul saja, bye. Kucing, parlimen pinggul mana ya ibu? Umprah, ini jeng hai boleh cing Bhutan jadi, baik. Bhutan begini, kene. Buria sah nih kendo. Ini baju natural ni fresh. Baik, ini jangan lama-lama ni sih, ini sudah pindah ni nampak. Di bar sana mana lembu ini? Lokal ni ramen sih kaya. Nengang pindah nampak kendo, baik. Di kubar sana, di kisah dua umprah, di kisah jeng bar na hayana lain. Isi dah ukuran gua re. Kau kena ni macam tip sesat dong macam barban hari. Nanti harang harang je biar. Boleh. Jeng dua gigiran sini kan. Bina ni tan tak menang saya kat dekat bawah. Dua gina dua kemas jeng bawa logo per. Usla ke jangan mana biar macam siapa? Dah nama show kuih siapa tuan ni biar? Hak lah sila. Kuih senang kira. Usla ke jangan mana ni bawa macam itu istra. Nelay. Thank you.
Uriya nukhai le phangla sa ayo nei nga boigra buriya buriya dong le nei udur Puspa Pandra, don't post no rail, Lal Sundan. No, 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 No side me there too. Zao. Me and a son, see me, who are Nangua, oh, it has a good cut. Ah, Lavidu Vidiani. I'm so going out, sing a brown, brown wood, Mama. Mama, when you do that, I lay at singer. The sun said, Dance, eh? Son of a Oh, isn't we should hold it on? Maybe six long long day. By chance, if we were poor, don't pin an eye. But I'm putting that. Beijing wake up waking away, don't know. Beijing is it told my own to little. Beijing every bar from a name, very boy, do I see? And when Timon extended, very boy purchasing, which I'm in a tongue higher. We couldn't do the tool. Let that by never told you.